السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطلا باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تاويله اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تاويله اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تاويله Allahumma naur qulubanah b nur hidayah T K al arzah b nur K abadan abadan b rahmatik Ya arhamar rahimin Allahumma fta' alainaf tufah al aarifin wajal amalana khalisatun li wajihik al karim رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى wa nafa'na bi'ulumihi wa bi'ulumina fiddaraini amin dan mustahil lawan nyut lawan bagi sifat irodah Yaitu yaitu lawan bagi sifat irodah ialah ada sesuatu Dengan ketiadaan kehendaknya Kehendak Allah Ta'ala Kata pengarang rahimahullah Ta'ala Katanya dan mustahil Yakni sifat yang terteguh di Allah Ta'ala Tu panggil mustahi Benda yang terteguh Tu mustahi Maka sifat yang mustahi ni Kita nak hukumnya dengan kata istihalah Apa tu istihalah? ia ni dalam bahasa melayunya dengan kita kata tentu tidak. Itu ha, hukum panggil Hukum tu kena kepada istihalah. Kena kepada tentu tidak sama sekali tu hukum. Adapun mustahil tu kena kepada sifat tu. Kena kepada benda yang tertegoh tu. Apa dia benda yang tertegah yang kita nak kata tentu tidak, ha yang kita nak hukum dengan kata istihalah, yang kita nak hukum dengan kata tentu tidak sama sekali. Ah ha, maka lawannya lawan bagi sifat iradah ni. Iaitu iaitu lawan bagi sifat iradah hak sifat mustahil yang kita nak hukum kata tentu tidak sama sekali ni. Apa dia? Ada sesuatu. Iaitu ada sesuatu yakni terjadinya sesuatu yakni sesuatu daripada benda mungkin ni ataupun sesuatu daripada makhluk ni. Ha, terjadi dia ada dia tu dengan ketiadaan kehendaknya, kehendak Allah Taala. Ha, jadi ada satu-satu benda daripada perkara mungkin daripada perkara makhluk ni ada-ada ni jadi dia ada dia tu dengan bukan daripada ketentuan Allah. Ha, bukan Allah taala tentu tidak. Maka jadi dia. Ah ha, tu panggil mustahil. Ah ha, tertegah maknanya begitu. Dah begitu nak hukum dengan kata bagaimana? Ah ha, hak mustahil ni hukum dengan kata tentu tidak sama sekali maknanya ada sesuatu daripada perkara makhluk mungkin ni jadi dia tu dengan bukan daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ha, yang wajib kita ikhtiqanya hari itu Disifat yang wajibnya Maknanya segala-gala Allah Ta'ala lah yang tentu Tak kira Allah Ta'ala tentu Dengan pilihan dia ha, Dengan pilihi hat Maknanya dengan pilihi Allah Subhanahu wa ta'ala Ha, maka lawan dia jadi satu-satu benda Ada satu-satu benda Daripada makhluk ni tak kira lah Apa sekalipun jadi juga Ada juga tu Dengan bukan ketentuan Allah Yang ni ni mustahil ha, Ni tak panggil sifat mustahil Yang kita kena katanya Tentu tidak sama sekali begitu Mana contoh dia Contoh maknanya Ha, jadi satu-satu benda Ada satu-satu benda Daripada perkara mungkin makhluk ni Dengan bukan daripada ketentuan Allah Misalnya seperti ada ia-ia sesuatu Seperti ada ia-ia sesuatu Yang ni daripada perkara makhluk ni Jadi dia dengan tergagah ha, Atau dengan lalai jadi dia dengan lala Atau dengan berlupa Jadi dia dengan terlupa Ini ha, panggil mustahil ni ha, Jadi juga satu-satu benda dengan tergagah Maknanya dengan secara paksaan Dengan cara maknanya kena ada tekanan yang lain kena buat ha, Maka mustahil ni ni ataupun jadi juga dengan lala ah mustahil begitu ataupun jadi juga daripada makhluk ni dengan terlupa ah daripada Allah taala misalnya ah tu pun mustahil maka tiga-tiga ni jadi dengan tegagoh. jadi dengan lala jadi dengan terlupa ni hak ni ni hak mustahil di Allah adapun di kita hak ni ni bukan mustahil ni Ah uh, ni bukan mustahil ada jadi ni di kita ni. Misalnya kita ni tak ada tentu di hati kita nak buat satu-satu benda tapi dah ada orang paksa kita oh kena kita buat benda tersebut. Misalnya ada orang mari nak bunuh kita. Misal Dah kita ada orang mari nak bunuh kita Dengan cukup syarat-syaratnya Maknanya oh, Dia paksa kita Mu, Kena lapah kepada istrimu Tolak misal Kena lapah cerah kepada istrimu Hati kita tak ada no. Tapi jadi juga Kerana apa jadi tu? Kerana tergagah Kerana ada paksaan Kerana ada orang duk tekan kita Jadi juga Hati tak ada No atau ha, panggil dengan tergagah tu atau ha, di kita ha, di kita terjadi adapun di Allah jadi satu-satu benda dengan paksaan dengan ada tekanan yang lain kena buat benda ni kena tentu benda ni ha tu mustahil tu ah ha, mustahil di Allah Subhanahu wa taala ni sifat kita ni ha, jadi satu-satu benda di kita dengan tergagah ada ha, ada terjadi dengan begitu atau dengar lala ha, Dengar lala di kita ada ha, Misalnya Dengar lala Maknanya ha, Seseorang tu suruh kitanya ha, Ambil ha, Kuci kereta umpamanya Cuba holo eh ha, Cuba ambil tu kuci kereta aku ni Dia pergi holo benda lain Dia pergi bagi benda lain ha, Tu panggil dengar lala Dengar lala jadi satu-satu benda di kita tu dengan galik, Maka di Allah Ta'ala Jadi makhluk apa serumuh ni dengan lalai Allah Ta'ala dengan galik Allah Ta'ala mustahil ha, Mustahil jadi juga benda daripada makhluk ni Dengan lalai daripada Allah Mustahil Atau dengan lupa ha, Buat satu-satu benda dengan lupa Ni buat kita ni ha, Bukan di Allah ni Mustahil di Allah Adapun di kita dengan lupa jadi ni Ha, dengan lupa Misalnya macam mana dengan lupa ni Misalnya ada orang tanya kita Eh mu tidak ada kenduri hari ni ha, Padahal kita tahu dah ha, Nanti kita nak pergi sekian-sekian hari bulannya ha, Kenduri tersebut rakan kita jemputnya Tiba-tiba sapa hari bulan tersebut Tiba masa Bertemulah kita dengan seseorang tadi Yang ajak kita tadi pergi pada rumah dia tu Eh, apa kamu tak pergi tadi? Kerana apa kamu tak pergi tadi? Ah, oh, lupa eh Ah, ha, tu panggil dengan lupa tu Sebelum ni duk nak pergi tu Tapi kih terlupa jadi tak pergi Ah, ha, maka Allah Ta'ala tentu satu-satu benda Dengan berlupa begitu Ah, ha, mustahil Ah, ha, tu panggil sifat mustahil Lalu tu nak pegang bagaimana sifat mustahil ni tentu tidak sama sekali di Allah taala tentu tidak sama sekali itulah panggil istihalah dalam bahasa Arabnya istihalah. itu istihalah atau ha, misal seperti ada ia-ia ia sesuatunya dengan tergagah atau dengan lala atau dengan lupa atau mustahil atau dengan lupa daripada daripada Allah taala itu mustahil atau dengan taklil ada satu-satu benda dengan taklil atau dengan tabiah jadi satu-satu benda tu dengan tabiah apa taklil apa tabiah taklil ni maknanya dengan semula jadilah Begitu juga dengan tabi'ah Semula jadi juga Cuma ada beza dia Jadi satu-satu benda Dengan semula jadi Hak dengan taklil Ataupun jadi satu-satu benda Dengan hak tabi'ah Walaupun sama-sama semula jadi Jadi tu Tapi ada beza Ada beza diantara dengan taklil Atau dengan tabi'ah ah, Ni hak mustahil berikut ni Naknya no, no, kita kena aktikok semua terjadi ni Maknanya dengan ketentuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan pilihi daripada Allah subhanahu wa ta'ala Ataupun dengan sengaja Allah subhanahu wa ta'ala Bukan dengan tergagah Bukan dengan lala terjadi Bukan dengan berlupa terjadi Bukan dengan semula jadi terjadi tu tidak Lalu tu dia nak terangkan kepada kita perbezaan maknanya jadi satu-satu benda dengan taklil ataupun dengan tabiat tadi. Ha, macam mana beza dia nya? Dan farq antara kedua-duanya kedua-dua hak terjadi tu dengan taklil ataupun dengan tabiat ni. Farq dengan makna perbezaan. Dan farq dan perbezaan Antara kedua-duanya, kedua-dua di antara hak terjadi sesuatu tu dengan taklil ataupun terjadi sesuatu tu dengan tabiat ha? ah ha, begini, bahawasa bahawasa yang maujuk dengan taklil itu bahawasa yang maujuk sesuatu benda ni hak ada ni dengan taklil itu ah ha, dia lagu ni tiada terhenti ia ia benda hak ada hak makhluk ni dengan takdir ni hak terjadi dengan takdir ni melainkan atas illatnya illat bagi yang ada jua illatnya illat bagi yang ada jadi satu-satu benda tu maknanya jadi dia tidak terhenti tidak terhenti terjadi itu melainkan terhenti jadi dia atas ilah dia. Apa atas ilah? Ilah di situ kena kepada Allah. Ha, kena kepada Allah ilah tu. Dengan maknanya mana kalau ada Allah maka makhluk semua ni jadi dengan semula jadi dengan sendiri dia. Ha, kerana apa jadi makhluk ni dengan sendiri tu? kerana dari kerana ada ilak dia. Ilak mana ilak dia tu? Allah. ini dari sudut maknanya uh, ibarat kita tu nampak belik lah sikit. Uh, dia payah pada ibarat tu. Maknanya ada langit bumi ni. Ada langit bumi kerana ada ilak dia. Uh, apa ilak dia? Iaitulah Allah. Allah tu panggil ilak. Daripada kerana ada Allah, Maka keluarlah langit bumi makhluk apa semua ni Jadi dengan sendiri bukan ada yang menentu Bukan ada yang menjadikan tersebut Jadi dengan sendiri Bukan dengan ketentuan daripada Allah jadi sesuatu benda Tapi jadi juga kerana Allah tu ada Kerana Allah Ta'ala tu ada maka jadi dengan sendiri Nini bapa Ni ni apa ni Puak-puak kapil lah ni yang begini ni Maka dia contoh lagi Maka mana kalau apa makna-maknanya dia nak hura pada kita Bahawasanya hak terjadi dengan takle ni tiada terhenti ia melainkan atas ilatnya jua maka manakala didapatkan ilatnya ilat bagi sesuatu yang maujud tu maka manakala didapatkan ilatnya ilat bagi sesuatu yang maujud apa ilat sesuatu yang maujud yakni manakala ada Allah ha, kata begitulah ha, nak buat misalnya maka manakala didapatkan illatnya yakni manakala ada Allah taala jawab maka mak, jawab manakala nescaya didapat akan dia akan yang maujud yakni nescaya didapat akan dia akan makhluk apa makhluk di sini makhluk Ha, tu mak maklul di sini nescaya didapat akan dia akan yang maujud yakni makhluk ha, kena pada makhluk ha, tu ibarat kitab dulu maknanya manakala ada Allah maka didapatlah maknanya secara automatik makhluk tadi hati ni hok pesen jadi dengan taklil nama dia ha, tu pesen jadi dengan taklil maka manakala didapatkan illaknya illak bagi yang ada ni Nesjaya no, didapat akan dia akan yang maujud Yang ni makhluk Didapatkan makhluk tu Didapatkan makhluk tu Dengan tiada terhenti atas sesuatu yang lain Yang ni tiada tak perlu pada bersabit dengan sesuatu yang lain Semata-mata ada Allah Ada pencipta maknanya di dia ni Fahaman ni, fahaman tersebut ha, Fahaman falsafah ni Maknanya mana kalau semata-mata ada pencipta Maka adalah makhluk ni secara tersendiri Maka adalah makhluk ni secara maknanya bukan ketentuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Ada dengan sendiri dia Kerana apa ada dengan sendiri? Kerana adanya elak tu Apa elak tu? Pencipta tu lah Allah ta'ala tu lah Mana kalau ada dia jadi sendiri ha, Maka jadi semua ni Bukan dengan ketentuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala ha, puak-puak ahli falsafah Misalnya bandingan dia ni, ha, bandingan dia untuk mengejakkan maknanya hak seperti dia kata tu makhluk ni jadi sendiri daripada kerana ada ilah tu apa ilah tu Allah tu ada pencipta ada sendirilah langit bumi ni ada sendirilah makhluk ni Bandingan dia nya dia kata seperti gerok anak jari. Ha, bandingan dia nya hok difahaman dia ni seperti gerok anak jari ya, dia kata. macam mana gerok anak jari ni nak buat banding nya? Maka bahawasanya ia, ia gerok anak jari ni kata dia. Ha, bagi puak-puak falsafah ni maka bahawasanya ia ia gerak anak jari ni ialah illah ialah sebab bagi gerak cincin Ah ha, mana kalau ha, gerak anak jari maka bergeraklah cincin gerak anak jari tu dia panggil illah ha, illah yang mana hak dia nak menyamakan illah ni gerak anak jari ni ialah Allah lah ada ha, bandingan dia ni. maka mana kalau ada ha, mana kalau bergerak anak jari Maka bergeraklah cincin Maka gerak cincin ni dia panggil maklul Bandingan dia makhluk gerak cincin ni Ialah maknanya makhluk Maka di dia bandingan dia Dia kata langit bumi ni jadi dengan sendiri dari kerana ada ilah Iaitulah ada pencipta Maka jadilah dengan sendiri Maknanya langit bumi bukan dengan ketentuan Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Jadi dia Bandingan dia supaya anak jari ha, Bandingan dia seperti gerak anak jari Mana kalau kita bergerak Anak jari dia kata Maknanya geraklah cincin tersebut Dan ha, kita gerak anak jari Automatik cincin tu bergerak juga Ha, ini, dia, dia, banding begitu. Ha, dia banding maknanya seperti gerok anak jari. Maknanya bergerok lah cincin. Maka ada Allah Ta'ala. Maka jadi secara automatik lah. Maknanya langit bumi tadi. Bukan dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ani ha, ni pok-pok lah ni. Pegang begini ni. Ha, pegangan sebegini ni. Atau bandingkan dia seperti gerak anak jari Maka bahawasanya ia ia gerak anak jari itu illah Ataupun sebab bagi gerak cincin Hah, Mana kalau dapat yang pertama Mana mana kalau dapat yang pertama Iaitu gerak cincin itu yang pertama tu. Maksud yang pertama situ ilah Iaitulah gerak anak cincin Manakala dapat yang pertama yakni dapatlah maknanya illah tu geruk anak cincin ah nescaya dapatlah yang kedua iaitu lah bergeruknya cincin tadi ah, manakala dapat yang pertama yakni dapat yang pertama tu illah eh, dapat illah iaitu lah geruk anak jari tu ah gitu manakala dapat yang pertama iaitu geruk anak jari tu waktu dapat yang pertama Maka dapatlah yang kedua Yang ni bergeraklah secara automatiknya Yang kedua tu iaitu lah Anak cincin tadi ha, Daripada kerana gerak anak jari Maka automatik bergerak dengan sendirinya cincin Itu ha, bandingan di puak-puak falsafah Yang menyatakan langit, bumi, semua makhluk ni Jadi dengan sendiri Daripada kerana ilah apa daripada kerana ilah Kerana ada sang pencipta Maka langit bumi makhluk ni semua Ada dengan sendiri dia Tanpa ketentuan Daripada Allah subhanahu wa ta'ala pun kita akidah ahli wal jamaah Hak dia tak digeruk anak cincin Maka geruk Apa ni geruk anak jari Maka bergeruk lah anak cincin Yang ni ni dikitanya kedua-dua tu perbuatan Allah maknanya bergerak jari tu pun perbuatan Allah terjadi tu yang memberi bekas gerak tu cincin tu bergerak tu pula pun perbuatan Allah lah yang memberi bekas. Itu kita ahli sunnah wal jamaah. Ini, ha, bandingan dia ni pada kenampakan dia begitu. Allah ha, ni bumi makhluk ni jadi sendiri. Ha, kerana ada Allah, kerana adanya pencipta maka automatik. Ha, jadi dengan sendiri. Ha, ini puak-puak falsafah yang kufu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu ha, maknanya terjadi ada sesuatu dengan taklil. Ha, dia begitu dan bahawa so yang mawujud dengan tabiat itu ada ha, beza di antara taklil dengan tabiat ha, taklil bagian adapun hak dengan tabiatnya begini pula dan bahawa so yang mawujud dengan tabiat itu maknanya ada sesuatu daripada makhluk ni hak beseng dengan tabiat ni terhenti ia ia sesuatu yang mawujud tu ap ha, pesing dengan tabiat ni atas ada syarat dan ketiadaan manik ha misti kena ada syarat dan juga mesti ketiadaan manik yakni mesti tidak ada benda yang menegoh barulah jadi sesuatu yang wujud tu ha ni ada syarat dia hak tadi tak ada syarat apa-apa Semata-mata terhenti ada ilah Iaitulah ada pencipta automatik Maknanya dengan sendirinya makhluk ni ada Itu ha, hak dengan illah Ada hok pun pesen falsafah ni Fahaman falsafah hak pesen dengan tabi'an ah. Bagi mereka dia berpegang maknanya Dia berkeyakinan maknanya langit bumi ni jadi dengan sendiri juga Tapi dengan syarat apa syarat dia? Syaratnya kena ada syarat satu Yang keduanya kena ternafi daripada benda yang menegah Mana contoh dia? Seperti api dia kata ha, Api itu kena kepada maujud lah Benda yang ada Contohnya seperti api Maka bahawasanya Ini bandingan dia Maka bahawasanya tiada menghangus ia ia api tidak membakar ia ia api melainkan menghangus membakar dengan syarat menyentuh ha, baru terbakar syarat kena api tu kena sentuh dengan kertas tu syarat yang pertama yang kedua hak dia kata tadi yang keduanya ketiadaan manik apa ketiadaan manik dan ternafi basah ha, ternafi basah tu syarat yang kedua bagi kata ketiadaan manik yakni dengan maknanya benda hok kertas tak di setuh dengan api ni syarat yang pertama cukup dah setuh yang keduanya jangan basah kertas tadi Maka bila cukup dua syarat ni Syarat yang pertama setuh dengan api kertas tersebut Misalnya yang keduanya kertas ni jangan basah Kalau basah tak jadi juga Tak akan menghanguh juga ha, Kalau cukup dua-dua ni setuh dah satu Yang keduanya kertas ni kering Jangan basah Jangan ada manik yang menegah daripada terbakar tadi Maka cukup dua syarat ni Terbakarlah dengan sendiri tadi ha, Maka terbakarlah maknanya kertas tersebut Maka dia banding begitu nak katanya maknanya kalaulah di langit bumi ni hok terjadi ni syarat di dia kena ada sang pencipta. Ah ha, syarat dia. Kena ada sang pencipta ah ha, iaitu Allah Taala ni yang bersifat dengan maknanya kudra dengan irada, dengan ilmu, dengan sifat-sifat ketuhanan bagi dia. Yang kedua pula maknanya jangan ada yang menegah. Apa yang menegah di dia nya jangan ada Tuhan yang selain daripada dia. Maknanya Tuhan tu kena ada satu saja. Jangan ada dua, jangan ada tiga, maka cukuplah dua syaratnya. Ha, syarat yang pertama kena ada pencipta yang dia tu bersifat dengan kudrat, irada, ilmu dan sebagainya. Yang keduanya jangan ada Tuhan yang lain. Ha, jangan ada maknanya Tuhan yang lain selain dia. Maka cukup dua syarat ni automatik maknanya semua makhluk ni jadi dengan sendiri bukan dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ni puak siapa ni puak falsafah yang kufur dengan Allah Taala dia kata begitu dia kata makhluk ni jadi dengan sendiri langit bumi ni jadi dengan sendiri bukan dengan ketentuan daripada Allah maka falsafah tu pula terbahagi pada dua falsafah yang berfahaman dengan jadinya sesuatu tu dengan ilah dan yang keduanya falsafah yang mengatakan terjadi sesuatu dengan semula jadi tu dengan cara tabiat apa beza tabiat dengan ilah ah ha, tadi ha, tu beza dia ha, beza dia di situ abi tu puak-puak kapi. Ha, puk kafir ha, Maka kita ahli sunnahnya Nak apa sebenarnya Kita ni maknanya jadi satu-satu benda Dengan sengaja Allah subhanahu wa ta'ala Habis Maka barang siapa Habis itu tu Hak mustahilnya Hak ni ni dia nak hurai pada kita Beberapa golongan-golongan Yang mana ada empat golongan tiga daripadanya pegangan yang salah dalam masa Allah maknanya berhubung dengan iradat Allah Subhanahu wa taala ni maka barang siapa iktikadkan maka barang siapa yang iktikad yang berpegang dia pegang bagaimana bahawa sesuatu itu yakni sesuatu daripada makhluk ni memberi bekas memberi kesan sesuatu tu dengan illah atau dengan tabiatnya tabiat ah sesuatu tu apa makna sesuatu tu dapat memberi bekas memberi kesan dengan illah atau dengan tabiat ah? yakni dengan zatnya zat sesuatu atau maksud dengan illah dengan tabiat ah. maknanya sesuatu tu boleh memberi bekas dengan zat dia Orang yang kok begitu Maknanya api ni Panggil zat Api tu maknanya dapat memberi bekah Diri api tu dapat memberi bekah Pada menghangus Maka orang yang aktikot Api dapat memberi bekah Pada menghangus Ataupun nasi dapat memberi bekah Pada mengenyang Air dapat memberi bekas pada menghilangkan dahaga ha, Kata Katakanlah kiahlah sendiri Mana-mana kalau orang yang aktifkan begini Maka tiada khilaf pada kufurnya kufur barang siapa ha, Siapa yang aktifkan begitu kufur Itu ha, aktifkan yang kufur Maknanya makhluk ni boleh memberi bekas Sesuatu zat daripada makhluk tu dapat memberi bekas Api dapat memberi bekas pada terbakar Nasi dapat memberi bekas pada mengenyang Ada apa lagi air dapat memberi bekas pada uh, menghilangkan dahaga Pisau maknanya dapat memberi bekas Dapat memberi kesan terhadap maknanya uh, Melukakan ataupun menghiris Ataupun mencabum ikutlah uh, Pisau tu tabiat dia uh, Maknanya pisau tu lah yang memberi bekas ah, maka kufur orang yang tekok begitu. Kenapa? Kerana, Kerana dia tidak i'tikad Allah Taala yang memberi bekas. Ah tu tu jadi kufur tu. Ah, dia kata sesuatu zat daripada makhluk tu yang memberi bekas. Ah, maka kufur orang yang i'tikad begitu dengan tidak ada khilaf di kalangan ulama. Tu yang pertama. Dan barang siapa Iktiqadkan bahawasanya Dan barang siapa Iktiqadkan bahawasanya Yakni bahawasanya sesuatu itu nah Sesuatu daripada makhluk ni Ini golongan yang kedua Siapa-siapa yang dia pegang dalam hatinya sesuatu itu daripada makhluk ni Memberi bekas, yakni memberi kesan Dengan kuah memberi kesan tu pula dengan kuah Apa dengan kuah? Dengan satu kekuatan Dengan satu sifat atau kuah Jadi siapa-siapa yang aktiqat dalam hati dia Sesuatu tu dapat memberi kesan Tapi bukan sesuatu tu yang memberi kesan Sesuatu tu memberi kesan dengan sebab ada kuah Itu maksud dengan sebab ada satu kekuatan Ada satu sifat Sifat ni ni pula yang dijadi akan dia akan sifat ataupun yang dijadi akan dia akan satu kekuatan ni oleh Allah Taala padanya pada sesuatu daripada makhluk tu. Ha, dia akidah gitu. Dia akidah ada satu sifat yang dijadi oleh Allah. Dia akidah ada satu kekuatan yang Allah Taala jadi di sesuatu benda. Dengan sifat itulah maknanya dapat perkara tu memberi bekas. Misal contohnya seperti api tadi. Golongan yang pertama api tu sendiri yang memberi bekas pada menghangus. Nasi tu sendiri yang memberi bekas pada mengenyang. Air tu sendiri yang memberi bekas pada menghilangkan dahaga. Pisau tu sendiri yang memberi kesan terhadap maknanya melukakan misalnya. Adiri benda tu yang memberi bekah Hak oh, ni kufur tiada khilaf Golongan yang kedua Dia aktiqat maknanya bukan pisau Bukan nasi yang memberi bekah Bukan maknanya air yang memberi bekah pada menghilangkan dahaga Bukan maknanya api yang memberi bekah terhadap membakar tadi, menghanguh tadi Tapi siapa? Ada satu kekuatan lain Ada satu sifat lain hak ada di api hak ada di nasi hak ada di air hak ada di pisau tadi ada satu sifat lain tapi sifat ni ni Allah yang jadikan di sesuatu tu Allah lah yang menjadikan sifat mengenyang di nasi Allah lah yang menjadikan satu sifat untuk menghilangkan dahaga di air Allah lah yang menjadikan satu sifat di pisau yang dapat melukakan. Misal, atau dia aktikap begitu. Maka melukakan, mengenyangkan ataupun menghilangkan dahaga tadi. Bukan air, bukan nasi, bukan pisau, bukan api. Tetapi ada sifat satu lagi. Ha, ada di sesuatu benda tu. Ha, dengan sifat tu, Allah Ta'ala jadikan. Maka dapat memberi kesan terhadap menghangus, membakar Ataupun mengenyang, menghilangkan dahaga dan sebagainya Itu orang yang aktikok begitu Maka golongan kedua yang aktikok begini ni Maka iaitu, iaitu golongan yang kedua ni Yang aktikok memberi bekah oleh sesuatu tu tapi dengan kuah Yang dijadikan oleh Allah Ta'ala Maka iaitu fasik lagi mubtadik ha, Orang tersebut tu fasik lagi mubtadik Orang yang berdosa besar Nisbah pada akidah Lagi mubtadik Yang mereka-reka pada bak akidah ha, Ini fasik lagi mubtadik Dan pada kufurnya Kufur barang siapa tadi? Dan pada menghukumkan kufurnya kufur barang siapa yang ektikak maknanya bukan sesuatu tu yang memberi bekah. Tapi ada satu sifat lain yang Allah Ta'ala jadikan di sesuatu tadi. Maka pada kufurnya itu khilaf. Ada berselisih pendapat ulama. Ada khilaf, ada pendapat yang lain. Dan yang rojehnya dah ada khilaf. Dan yang rojehnya yang qaul yang maknanya perkataan ulama pada menghukumkan yang kuatnya ketiadaan kufur ah ha, hak kuatnya tak kufur maknanya hak hak lemah ataupun mukabir bagi yang rajih ayam berlawan bagi hak kuatnya hak kuat kata tak kufur dengan maknanya fasik lagi mubtadi hak lemah pendapat ulama yang kata orang yang i'tikad begini ni kufur ha, kape orang yang i'tikad begitu ha, walaupun begitu hak rajahnya, hak kuatnya maknanya orang tersebut yang i'tikad begitu fasik lagi mubtada' ha, nah fasik lagi mubtada' dan setengah daripada ini Setengah daripada ini yakni setengah daripada yang berpegang dengan kata sesuatu tu tak boleh nak memberi bekah tapi memberi bekah juga dengan kuah dengan satu sifat yang lain yang Allah Taala jadikan dia ataupun begini dan setengah daripada ini yakni daripada golongan hak fasik lagi mubtadi' ni yang mana pada kufurnya itu khilaf maknanya ada dua pendapat setengah kata fasik ai ha, lagi muftadad setengah lagi kata kufur ha kata begitu tu ha, setengah daripada orang hok dihukumkan begitu khilaf di kalangan ulama ialah orang yang iktikadkan ialah mereka-mereka yang berpegang dalam hati mereka bahawa se hamba ini bahawa se kita manusia ni memberi bekas pada perbuatannya perbuatan hamba kita dapat memberi kesan terhadap perbuatan kita, hak kita buat, tapi memberi bekah tu dengan kudrah, dengan sesuatu sifat kudrah, sifat Allah Taala jadikan di kitanya sifat kudrah yang dijadi akan dia akan kudrah itu oleh Allah Taala padonyo pada hamba yakni padonyo pada kita semua pada kita manusia ani ha, setengah daripada maknanya dihukumkan orang tersebut dengan fasik lagi mubtadi siapa ni iaitu lah mu'tazilah ha, mu'tazilah kerana mu'tazilah maknanya dia i'tiqad ha, maknanya kitalah yang memberi bekas kitalah yang dapat mengubahkan sesuatu benda kepada benda yang lain tapi bukan diri kita. Ada satu sifat lain di kita. Apa sifat tu? Sifat kudrat. Ha sifat maknanya sifat di kitanya kalau kita terjemuh kat ring. Ada ring di kita. Ada tenaga di kita Itu panggil kudrat di kita. Manakala ada sifat ni, sifat ni ni siapa hok buat? Allah Manakala Allah Ta'ala buat di kita satu sifat Hak namanya sifat kudrat, sifat rin, tenaga di kita Maka kita lah yang buat segala-gala Allah Ta'ala tak lah Allah Ta'ala tak tentu dah di kita nak buat apa-apa Allah Ta'ala tak menjadi dah di kita nak buat apa-apa Bukan maknanya ketentuan Allah hak kita buat Bukan Allah yang menjadi apa hak kita buat Siapa? Kita Tapi kita buat tu kerana disabitkan maknanya sifat kudrat di kita maka Allah berlepas daripada kita. Ha ini Mu'tazilah. Ha Mu'tazilah berfahaman begitu. Maknanya kitalah yang buat berjalan kita Ha, maknanya mak, dapat memberi kesan terhadap makan bergeraknya tangan kita bergeraknya pada kata nak mencangkul kita semua tu ha, bagi muktazilah maknanya adapun kita ber, ahli sunnah wal jamaah gerak tangan diri bergerak kaki ha, kita tak kira lah tiap-tiap perbuatan kita tu itu adalah perbuatan Allah Ta'ala Allah Ta'ala lah yang tentu ha, itu kita ahli sunnah wal jamaah Adapun mereka ini Mu'tazilah Tak Allah Ta'ala tak tentu dah Kita nak berjalan mana-mana Tak -mana, dah, dah Allah Ta'ala tak tentu dah Kita maknanya Beruk-beruk tu bukan dah Itu ha, tu kita semua tu ha, Tapi Allah Ta'ala jadikan di kita Sifat kudrak tu di kita ha, Maka Allah Ta'ala berlepah dah Allah Ta'ala tak tentu Tak menjadikan di kita dah tadi ha, Kerana Allah Ta'ala jadi dah di kita Sifat kudrak ha, Maka Allah berlepah dah ha, Itu ha, Mu'tazilah pun fasih lagi mubtadi berpegang begitu lagi pula khilah pada kufur setengah lagi kata kufur juga pegang begitu tu ah tu mu'tazilah tadi atu dua yang ketiga dan barang siapa i'tiqadkan golongan yang ketiganya dan barang siapa dia i'tiqad dia berpegang dalam hati dia bahawa so Allah Taala jualah yang memberi bekah tetapi berlazim laziman antara segala sebab yang adi yakni antara segala sebab yang berada yang kebiasaan dan antara barang yang menyertainya itu Dan barang antara Dan antara barang yang menyertainya Menyertai sebab yang adi itu ha, Ini golongan yang ketiga ni ha, Ini payah belakang ni Ibarat dia ni Yang ketiganya Dan barang siapa Tak kira siapa-siapa Yang mana dia ektiqat Bahawa Allah Ta'ala Jualah yang memberi bekah yang memberi bekahnya Allah Ta'ala Dia aktikot betul dah tu tu Tetapi Ada Allah Ta'ala sahaja yang memberi bekah Tetapi berlazim laziman Tetapi berlazim laziman Yakni saling kait mengait Atuh, Berlazim laziman dengan makna saling kait mengait Berlazim laziman tetapi berlazim laziman Antara segala sebab yang adi Berlazim-laziman dengan antara sebab yang adi Dan antara barang yang menyertainya Menyertai sebab yang adi itu nah, Dia kata walaupun Allah yang memberi bekah Tapi berlazim-laziman antara sebab yang berada Dengan benda yang terjadi selepas daripada itu Iaitulah kena kepada musabab Antara barang yang menyertainya itu tu Iaitu musabab sebab yang adi tu panggil sebab ha, Yang menyertainya itu dia panggil musabab Maknanya bagi seseorang ni Dia aktiqat dalam hati dia Sebab iaitulah sebab yang berada tu Kalau kita kata pisau Kena pada pisau Ataupun terkena kepada api Ataupun terkena kepada nasi tadi Ataupun terkena pada air tadi Maka dengan sebab nasi tadi Dengan sebab pisau tu Barang, barang, antara menyertainya itu tu apa dia? Kalau nasi kenyang, barang antara dia nya, musabak dia jadi kenyang. Kalau air musabak dia nya jadi hilang dahaga. Kalau pisau sebab di apa ni musabak dia nya melukakan. Ha, dua-dua ni ni antara sebab dengan musabak dengan sebab yang adi dengan barang antara menyertai itu berlazim-laziman berlazim laziman akan sebagai berlazim laziman pada akal adi ha, dia letak di akal benda tu berlazim laziman apa makna berlazim laziman pada akal iaitu tiada mungkin yakni mustahil tak boleh langsung bersalahannya bersalahan antara sebab yang adi dan antara barang yang menyertai tak mungkin nak bersalahan di antara sebab dengan musabak tu ha, tak mungkin dah pada akal dia tak boleh nak terima kalaulah api sesuatu benda tu setu dengan api mesti akan maknanya terbakar ha, tu api tu sebab yang menyertainya terbakar tu ha, musabak dia hak ni dua-dua ni mesti bagi dia apa makna mesti mesti pada akal lah Ha, dengan maknanya mustahil sesuatu tu tidak akan terbakar. Ha, tapi siapa yang memberi bekah terhadap membakar tu? Allah dia kata. Allah lah yang memberi bekah terhadap membakar tu, terhadap menghanguskan ataupun terhadap melukakan kalau kena pisau. Tapi dia mesti berlazil laziman pada akar Mesti maknanya akar aku ni tak boleh nak terima dah. Kalau lah pisau kena mesti akan luka. Kalau kena api mesti akan hangus. Atuh ah, akar dia kata mesti. Adapun kita hak sebenarnya akar kata bukan macam mana? Maknanya pisau kena pada kita harus boleh jadi luka. Boleh jadi maknanya tak luka atau akar kita nampak dua-dua. Cuma hak kata mesti luka ni pada adat. Pada adat ya. Tapi dia nidak, ni dok ni dia etikok eh, pada apa ni dia katanya pada akar ha, dia sandarkan terjadi luka tu mesti luka kalau kena pisah pada akar tapi teluk melukakan yang mengenyangkan yang menghilangkan dahaga tu Allah Taala tapi ha, Allah Taala cuma berlazim-laziman antara sebab yang adi air kah misalannya api kah misalannya nasi kah misalannya dengan musabak dia pada mengenyangkan menghilangkan dahaga dan sebagainya itu tu berlazim-laziman pada akar yang tidak mungkin nak menyalahi dia itu pada akar dia dia letak di akar benda tu maka rusaklah walaupun maknanya betul dah dia aktif kat tadi Allah sahajalah yang dapat melukakan dan sebagainya cuma berlazim-laziman antara sebab dengan musabab dia. Maka orang yang berpegang begini. Maka orang itu, orang yang aktikok begini. yang aktikok maknanya Allah Ta'ala juga lah yang memberi bekahnya. Tapi pada bak menghanguh Allah yang menghanguskan. Pada bak mengenyangkan Allah yang mengenyangkan. Tapi semua tu dengan sebab yang beradab. Ha, maka tak boleh nak menyalahi di antara sebab dengan musabab. Mesti jadi begitu. Ha, tapi Allah yang memberi bekahnya. Ha, orang ni, ni jahil dengan hakikat hukum adi. Ha, dia ni tak reti dengan pengenalan ataupun dengan takrif definisi bagi hukum adat. Ha, kerana hak tu tu hukum adat. Ha, dia tak reti di hukum adat. Dia tak kufur ni orang ni ni. Tak kufur. Ha, iman dia tu kena dah. Cuma dia jahil dalam bak hukum adat tadi. Dah jahil dalam bak hukum adat dan terkadang Orang yang aktikot begini ni Hanya Allah Ta'ala sahaja yang memberi bekah pada apa sekalipun Tapi dengan sebab ada sebab yang adi dan musabak dia Tak boleh nak, ber, tak boleh nak menyalahi di antara kedua-duanya Dan terkadang ha, orang tersebut tadi kembimbangannya Membawa kepada kufu ha, Bimbang-bimbangnya bawa pada kufu lah Berpegang begitu ha, Tak reti nak beza di antara hukum adat ni Ha, maknanya, ha, bawa kepada kufur kadang-kadangnya, bimbang-bimbang begitu. Sungguh pun tak kufur. Tapi bimbang takut jadi kufur. Kenapa? Di antaranya banyak kesoh-kesoh lah. Ahok ha, pelik-pelik umpamanya. Di antaranya mukjizat-mukjizat Nabi-Nabi Rasul-Rasul. Di antara kesoh Nabi Ibrahim alaihi salam yang kita maklum. Ha, Nabi Ibrahim maknanya dibakar oleh kaum dia ha, di dalam api yang besar ha, sehingga api itu besar tak besar Nabi Ibrahim itu bukan dicampur biasa-biasa tidak digunakan dengan bedah nak kata ulama ha, digunakan sesuatu alat yang mana api itu tak boleh nak duduk dekat dengan dia terpaksa guna alat tarik puff, baru lucukkan Nabi Ibrahim AS masuk dalam api maka apa yang berlaku pada Nabi Ibrahim alaihi salam walaupun masuk dalam api yang panas maknanya Oh tak jadi apa-apa eh. ha, Maknanya tak hangus sikit pun daripada bulu-bulu yang ada pada Nabi Ibrahim alaihi salam. Bahkan sejuk pun api tadi ha, Kalaulah orang yang maknanya tak reti beza hukum Adi ni Adi dia tadi maknanya berlazim-lazimah pada akar Maknanya di dia tu akar aku tak boleh nak terima Tak mungkin nak menyalahi kalau sesuatu bendong masuk dalam api tak terbakar aku akan aku tak boleh nak terima maka dia tak boleh nak terima kisah tu ha, kisah diceritakan di dalam al-Quran oleh Allah taala jadi tak boleh nak terima kerana akal dia nya terlekat di misti benda tu tak boleh nak membez tak boleh nak menyalahi antara manakala sesuatu tu bersetuh dengan api misti terbakar Tiba-tiba kisah Nabi Ibrahim tak terbakar Bawa kepada mengingkari cerita-cerita daripada al-Quran ataupun mengingkari mukjizat nabi-nabi rasul-rasul yang lain-lain. Banyaklah kisah-kisah maknanya Nabi Ismail apa semua tu hak -ha tak lu ha walaupun ha dihiris walaupun dipotong dengan pisau yang tajam tak lu. Ha kalau kira-kiranya, ha kalau di nisbah bagi golongan yang ketiga tu, ha dia tak boleh nak terima, ha dia tak boleh nak terima peristiwa tersebut. Maka sebab itulah terkadang membawa kepada kufu bimbang-bimbangnya kalaulah bawa pada dia menyanggahi cerita-cerita dalam al-Quran maka jadi kufurlah seseorang tersebut atau tiga yang terakhirnya dan barang siapa i'tiqadkan dan barang siapa i'tiqadkan baharu segala sebab yang ni segala sebab ni Allah Ta'ala lah yang buat apa segala sebab tu kena kepada api kena kepada maknanya apa lagi nasi kena kepada air atau segala sebab Allah Ta'ala lah yang buat semua tu dan tiada memberi bekas ia-ia segala sebab api tadi tak boleh nak memberi bekas air tak boleh nak memberi bekas nasi tak boleh memberi bekas atau dia aktikah dan tiada memberi bekah ia ia segala sebab tu dengan illah dengan bahasa dia dan tiada yakni tiada memberi bekah segala sebab tu dengan tabiatnya tabiat sesuatu tak boleh memberi bekah belaka ani hok menyalahi di antara tiga golongan tadi ha, muamaknanya melawani bagi tiga golongan tadi dan tiada dengan kuah yang di memberikan Allah padanya pada segala sebab juga dan tiada yakni tiada memberi bekah juga dia iktikad ha, sesuatu ni tak boleh memberi bekah juga dengan kuah yang dijadikan oleh Allah taala padonya pada sesuatu ha, tak boleh juga ha, bukan ada satu sifat lain yang dapat memberi bekah maknanya kalau nisbah api tu ha, boleh menghanguskan ada satu sifat lain ha, bukan ataupun ada satu sifat lain yang Allah taala jadikan dinasi yang dapat menghilangkan ha, Kenyang di kita ah ha, bukan juga dia tak aktikak begitu dan aktikak ia dan dia aktikak laginya akan sah menyalahi ha, dan dia i'tikad eh, eh, sah menyalahi. Ha ni hak lawan bagi golongan yang ketiga tadi. Mana seperti didapatkan sebab. Apa didapatkan sebab? Seperti makan. Atau ha, makan tu sebab panggil. Dan manakala dia makan tiada didapatkan musabab. Manakala dia makan tak dapat musabab dia. Apa musabab dia? Kenyang. Yakni dengan maknanya walaupun makan nasi banyak tapi tak kenyang-kenyang ah di dianya sah menyalahi boleh jadi begitu ha, dengan maknanya begitu boleh jadi maka banyak kalau kira-kira kenyang ha, tu adatnya tapi sah menyalahi adat dengan maknanya boleh juga walau makan banyak tapi tak kenyang ataupun api tak di misalnya ha, kalau kira-kira adat kalau setuh dengan sesuatu benda akan terbakar dia aktikok kata sah menyalahi boleh berlaku melawani benda tersebut kena api tapi tak terbakar kena pisau tapi tak luka misalnya atau panggil sah menyalahi lawan bagi tiga-tiga golongan tadi tu ah kata dia nya hanya yang memberi bekah pada musabab itu yakni pada kenyang pada hanguh, pada sembuh pada apa lagi pada melukakan tak kiralah Siapa yang dapat memberi bekah pada semua sekali ini? Allah Ta'ala jua. Hanya Allah sahaja. Bukan ada yang lain. Maka orang inilah orang yang muwahhid, Orang yang betul-betul mentauhidkan Allah yang dapat kelepasan daripada yang dapat kelepasan yakni kelepasan daripada api neraka Allah dapat kelepasan tu dengan kurniaan Allah taala yakni dengan kasih sayang rahmat daripada Allah subhanahu wa taala inilah akidah yang betul sekali yang betul-betul mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala dan ketahui olehmu bahawasanya iradah itu wallahu a'lamu ilmuhu atam jazakumullahu khairan jazak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh